Shalom semua, apa kabar? Kami doakan kalian sentiasa sehat-sehat dan baik-baik selalu. Amin. Hari ini, Pastor Chris ingin kita tahu bahwa kita mempunyai satu peranan yang penting dalam menjaga ketenangan, kebajikan, dan ketenteraman dunia ini. Karena di sebalik kejadian atau malapetaka yang buruk atau yang jahat berlaku, ada dalang di sebaliknya. Dan dalang itu adalah syaitan. Sebab itulah kita disuruh untuk awasilah syaitan selalu. Haleluya. Mari kita renungkan bersama. Ayat Injil pembukaan pada hari ini dipetik dari Yakobus 4 ayat 7 Alkitab terjemahan Amplified Classic yang berbunyi, oleh itu, tunduklah kepada Allah, lawanlah iblis, berdiri teguh melawannya, maka dia akan lari daripada kamu. Inilah firman Tuhan. Ayat Injil pembukaan kita menunjukkan bahwa kamu mempunyai suatu tanggung jawab untuk mengawasi syaitan, untuk menghalangnya daripada melaksanakan pergerakan, manipulasi, dan tindakan jahatnya yang merosakkan. Alkitab menggambarkan bahwa dia adalah seorang penipu, bapa segala dusta, dan dari dialah datangnya penipuan. Yesus berfirman dalam Yohanes 8 ayat 44, dia adalah pembunuh manusia sejak permulaan dan tidak hidup dalam kebenaran, sebab di dalam dia tidak ada kebenaran. Apabila dia berkata dusta, dia berkata atas kehendaknya sendiri, sebab dia adalah pendusta dan bapa segala dusta. Inilah firman Tuhan. Itulah peranannya. Dia seorang pembunuh. Syaitan tidak mencari persahabatan. Sebaliknya, dia mempunyai tujuan untuk membunuh. Penipuan dan kemusnahan adalah antara banyak kerja yang dilakukan olehnya. Dia dipanggil sebagai iblis dan si jahat, yang bermakna bahwa semua kerjanya adalah jahat. Gambaran ini jelas menunjukkan bahwa kita tidak boleh memberi peluang kepadanya. Puji syukur kepada Tuhan kerana kita mempunyai keupayaan untuk mengambil tindakan terhadapnya. Dalam Markus 16 ayat 17, Tuhan Yesus berfirman, dan tanda-tanda ini akan menyertai orang yang percaya. Mereka akan mengusir roh-roh jahat dalam namaku. Haleluya. Oleh itu, kita harus mengusirnya keluar dari negara-negara kita, dari jalan-jalan, rumah-rumah, dan persekitaran kita. Jika tidak, dia akan berterusan melakukan perkara-perkara yang selaras dengan sifatnya, yaitu kejahatan, kekejaman, pembunuhan, dan penipuan. Tuhan tidak berfirman, lawanlah iblis dan dia mungkin akan melarikan diri. Tidak. Apabila kamu menentang iblis, Yakobus melalui roh memberitahu kita hasilnya, yaitu dia pasti akan melarikan diri daripada kamu dalam ketakutan. Haleluya. Apabila kamu melihat kerja-kerja syaitan di kotamu, di negaramu, dalam keluargamu, atau di mana-mana saja, lakukanlah apa yang firman katakan. Lawanlah dia dengan mengesahkan firman Tuhan, dan pada masa-masa yang tertentu, usirlah dia. Haleluya. Saudara dan saudari, mari kita sama-sama berdoa. Dalam nama Tuhan Yesus, aku menentang
pengaruh iblis dalam hidupku, dalam keluargaku, dalam kota dan bangsaku. Melalui firman dan melalui roh, aku tahu dan mengenal pasti kerja-kerja iblis dan menghalangnya daripada memanipulasi, menipu, dan menyesatkan bangsa-bangsa, para pemimpin, dan rakyat. Amin. Saudara dan saudari, seperti biasa, Pastor Chris memberikan kita renungan tambahan untuk kita renungkan bagi memahami perkongsian firman kita pada hari ini dengan lebih lanjut dan jelas, yaitu dari Lukas 10 ayat 19, 1 Petrus 5 ayat 8 hingga 9, dan Efesus 6 ayat 10 hingga 13. Haleluya! Alangkah hebatnya mesej kita pada hari ini. Apabila kalian melihat kerja syaitan di kotamu, di negaramu, dalam keluargamu, atau di mana-mana saja, jangan mendiamkan diri. Jangan menganggap bahwa Tuhan akan melakukan sesuatu, kerana Tuhan sudah pun melakukannya, di mana Dia telah memberikan kamu kuasa untuk membangunkan kebenarannya di bumi. Apa yang kamu perlu lakukan adalah untuk melawannya dengan firman Tuhan yang sudah tersedia ada dan menggunakan nama Yesus untuk mengusirnya. Haleluya. Jumpa lagi esok dan Tuhan berkati. Shalom. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahawa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tahniah, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com. Tuhan berkati Anda semua.